Okay, kalau tadi inbreeding dia akan melibatkan mating between closely related individuals, okay, yang akan melibatkan inbreeding, depression dan sebagainya. Next one is outbreeding. Kalau tadi inbreeding among closely related, outbreeding ni dia sebaliknya lah, dia akan mating between distant related. Senang kita tak ada kaitan lah. Okay, contohnya adalah di semalam involve mating between unrelated or distantly related individual of a species. Okay, contoh paling senang adalah mixed marriage, alright, and their offspring produce are known as hybrids. Kita tak panggil lah hybrids, for human kita panggil dia mix ataupun kacuk-kacukan. Okay, kalau binatang kita panggil hybrids lah. Okay, contohnya adalah this interracial marriage between Prince Harry dan juga Meghan Markle, the Queen. Okay, oh my god, they are so iconic. You all kena baca pasal diorang. Okay, so boleh nampak Prince Charles ni white, Meghan Markle ni dia adalah black. Okay, so anak diorang memang akan dapat mix lah, yang akan ada dia akan nampak anak mix antara white dengan black people ni memang sangat handsome dan cantik bagi I lah. Okay, and usually hybrid memang often have superior ataupun high quality characteristic compared to the parents, yang kita panggil, as I said, hybrid vigor ataupun hybrid vigor, dan juga dikenali sebagai heterosis. Production of hybrids that possess good qualities. Contohnya dia akan mature early. In terms of fruit, dia akan increase fruit size and number. And in terms of ability to resist diseases, they are more resistant to disease. Okay, as a result from crossing between individual of different varieties. Contoh yang ada dekat keliling kita adalah in Malaysia yang paling senang adalah pokok palm pokok apa ni? Kelapa sawit. Dia nak mengingat. Okay, dia adalah pokok kelapa sawit, alright? Dan usually kalau awak tengok kita ada this satu strain yang kita panggil oil palm piscifera. Cuma kalau awak tengok piscifera ni, dia ada this yellow flesh yang tebal, tetapi dia punya seed tu tidak ada shell around it. Bila tak ada shell around the seed, okay, ni seed warna putih belakang. Bila tak ada shell di keliling dia tidak resistant kepada environment. Seed dia senang cepat rosak dan sebagainya. Dan tetapi the good thing about Speciifera is that dia ada this yellow flesh, yellow flesh yang kita panggil mesocarp, where oil is extracted. Dia ada tebal, tetapi seed dia tidak enclosed with shell. So seed dia tu akan problem lah, tak resistant walaupun dia ada this mesocarp yang tebal. Yang kedua pula kita ada this oil palm dura. Oil palm dura ni kalau awak tengok dia punya seed tu memang ada thick shell around it. So dia punya seed very resistant to the environment. So memang tough lah senang cerita. Tetapi pula dia punya mesocarp tu sangat nipis. So maksudnya dia tidak produce banyak oil. What happen is that kita nak satu hybrid yang akan ada, kalau boleh kita nak satu hybrid yang ada tebal dia punya mesocarp dan juga dia ada shell around the seed, so that nanti bolehlah produce satu hybrid yang dia ada boleh produce banyak oil dan juga tahan pada environment. Itulah yang kita panggil oil palm tenera. Kalau awak tengok this hybrid, dia ada thick mesocarp, sama macam dia punya one of the parent yang tu Piscifera, dan dia juga kalau awak nampak dia punya seed tu ada shell around it. Okay, sama macam dia punya inilah mother, which is oil palm dura. So it has shell and it produces 30% more oil content than the parents, and the fruit does not drop easily and resistant to the environment. Ini yang kita katakan hybrid vigor. Kerana apa? Dia produce high quality seeds dan juga fruits. Okay. Dan as I said, untuk advantages of breeding ialah dia akan progeny show more variation, more resistance to diseases, more resistance to environment, and increases variability of the genomes. Means that heterozygous is more than homozygous. Orang yang ada banyak ciri-ciri yang lain tu lagi banyak daripada orang yang ada ciri-ciri yang sama. And disebabkan they have this variation, they are more well adaptable, jadi they have better chance of survival, and basically they have the superior qualities yang kita panggil hybrid vigor. I think GOR, betul kan? Okay. Ini adalah comparison between the natural selection and artificial selection yang you boleh baca sendiri, and paling important, paling senang adalah dia punya selection first, siapa yang influence dia. Natural selection memang by environment ataupun nature, cuma artificial tu memang melibatkan man ataupun manusia lah. Okay, the rest ni you boleh baca pasal sendiri. Okay. Next kita nak tengok itu adalah selection. How do you survive in the environment? Okay, macam mana awak terpilih untuk hidup dekat dalam
environment yang sangat-sangat mencabar. Okay, itu adalah selection. Next, kita nak tengok macam mana satu proses pembentukan spesies itu berlaku. Okay, itu adalah melalui proses yang terpanggil speciation. Selection tadi memang akan lead to the what we call variation. Speciation itu juga akan menyebabkan contribute kepada variasi. Kerana apa? Berlainan spesies means kita akan berlainan, akan menunjukkan variasi lah. Okay. So by the end of this lecture, you should be able to define the biological species concept. You should be able to describe the modes of speciation. Ini adalah essay. Sympatric and allopatric. Basically, allopatric dulu baru sympatric. And you should be able to state the process that leads to the speciation, iaitu isolation, genetic drift, hybridization, and adaptive radiation lah. Okay, and kita akan tengok ni satu per satu. Basically, ini adalah ini adalah the mind map yang kita dah tengok tadi. We have covered the selection process, this one. Now kita nak tengok this what we call speciation. That is from the word species, dia adalah formation of species. Dan there are two modes of speciation. Macam mana species itu boleh terhasil. First adalah allopatric speciation yang melibatkan geographical barrier. Dan yang kedua sympatric speciation yang akan melibatkan more kepada mutation ataupun sudden random changes in the gene. Itu adalah sympatric. Dan kita nak tengok macam mana di speciation ini, all this dipengaruhi oleh isolation, genetic drift, hybridization dan juga adaptive radiation. Okay. So, apa itu species? Species can be defined, okay, untuk the biological species concept, dia melibatkan two components. The first one adalah species itself. Dia adalah a group of potentially interbreeding population. Okay, species ni dia boleh mate, dia boleh breed antara dia. That's why dia kata interbreeding. Manusia boleh mate antara manusia. So maksudnya sekarang in human population adanya interbreeding, antara breeding. Breeding antara dia. So interbreeding itu antara the same species. Hasil daripada itu akan menghasilkan fertile offspring, fertile and viable offspring that are reproductively isolated from other population of species. Okay, apa yang dimasukkan dua ayat ni adalah let's say awak kahwin dengan seorang, awak kahwin dengan awak punya pasangan, dapat anak. Anak tu pula okay, dia fertile, dia subur. Dan anak awak tu tidak boleh reproduce dengan selain daripada manusia. Contohnya kuda ke, gajah ke, tak boleh. Okay, itu yang dikatakan reproductively isolated. Hanya kepada the same species. Isolated reproductively only to that species only. Itu yang dikatakan reproductively isolated. Kalau tiba-tiba awak boleh mate dengan chimpanzee, maksudnya awak belum cukup speciation. Awak belum actually menghasilkan spesies awak sendiri. Tidak. Okay, spesies itu terhasil bila awak tu memang, bila that certain species itu tidak boleh mate dengan another species. Itu yang dikatakan spesies. Dia dah menghasilkan satu spesies baru. Dan this process kita panggil speciation. Process of forming new species through evolution. Okay. There are two modes of speciation. The first one is allopatric and the second one is sympatric. Untuk allopatric, dia akan melibatkan result, the speciation. Penghasilan spesies itu disebabkan adanya geographical barrier yang akan separate the population, menyebabkan preventing the change of allele, the gene flow between the previously related individual. Contoh paling mudah ialah contohnya awak nampak di hutan ini, okay, kita ada satu spesies pokok yang sama. Tiba-tiba ada gempa bumi, okay, menyebabkan di sekerak bumi bergerak dan terhasillah satu sungai. Maksudnya ada barrier of distance, ada rift di sini, ada genting yang kita panggil. Ada genting dekat sini yang memisahkan okay, pokok ni dan pokok ni. Actually, mula-mula pokok ni di kiri dan kanan ni mula-mula dia sama saja spesies. Tetapi somehow lama-lama dekat pokok yang belah kanan yang terpisah oleh sungai dan genting tu, somehow dia mengalami mutation. Dia mengalami mutation, lama-lama dia akan colonize the area sampailah dia menjadi spesies baru. Bila kata spesies baru, kalau you ambil this pokok hijau muda ni, you cross dengan pokok yang hijau tua ni, dia tidak akan menghasilkan progeny. Maksudnya sekarang this one dia dah reproductively isolated from other individual of the previous species. Dia hanya boleh interbreeding antara dia saja, menghasilkan spesies dia saja. Dia tidak akan menghasilkan spesies lain. Kalau dia boleh mate ni dan menghasilkan spesies baru, means that menghasilkan the same species ni, maksudnya dia belum lagi menjadi spesies baru. Okay? Ini memang entirely new, separate, new different species bila dia tak boleh cross ataupun breeding dengan other species walaupun asalnya diorang adalah satu keturunan yang sama. Okey, itu yang dimaksudkan species dan speciation.
Untuk sympatric pula, dia tidak melibatkan this geographical isolation, tidak melibatkan geographical barrier. Tak ada gempa bumi, tidak apa. Cuma apa yang berlaku is that somehow berlakunya a random change in the one of the, let's say, pokok tu somehow ada mutation. Dia tiba-tiba jadi pokok yang macam ni. Alright, dan lama kelamaan bila dia able to survive in the environment and reproduce, dia akan menghasilkan satu koloni pokok yang baru. Okay, dan cuma cerita dia sekarang dia berada di tempat yang sama. Cuma perubahan itu berlaku suddenly, okay, random changes. Dan somehow bila dia menghasilkan satu spesies baru, bila kita cross dengan pokok yang lama, memang tidak akan berjaya lah. Maksudnya this new pokok memang adalah new species kerana they are reproductively isolated. Itu yang dikatakan sympatric, tidak melibatkan geographical isolation. Cuma this reproductive isolation happens in the same geographical area. Okay, itu adalah sympatric. So kita akan tengok allopatric dulu. Okay. Apa isu allopatric? Dia adalah, as I said, allopatric ni adalah formation of new species by intraspecific way that require the original group to be separated geographically. Ini adalah ayat penuh. Okay, dia melibatkan separation of geography. Okay, melibatkan adanya spatial separation, adanya pemisahan antara space, ruang. That's why dia boleh become a new species lah, dan dipanggil allopatric speciation. Contohnya adalah adanya ruang antara pokok di Pahang tak sama dengan pokok di Perak disebabkan adanya banjaran titi wangsa. These mountain ranges itu adalah the geographical barrier. Oceans, river and other habitats. That's why awak tengok contohnya oceans, pokok yang ada dekat UK tak sama dengan pokok yang ada dekat Malaysia sebab adanya laut yang memisahkan antara dua benua. Itu adalah allopatric speciation. Dia akan produce barrier that prevent the gene from flowing, okay, because of spatial separation. Okay. Ini adalah yang sebagai contoh tadi. Mula-mula, here there are population of the tree was initially together in an area. Somehow they were separated geographically disebabkan adanya formation of genting tadi, the reefs, dan adanya air di tengah. Lama kelamaan, adaptation, what happen is that di pokok belah kanan tadi dia akan adapt. Both actually akan adapt to the new environment. Okay, cuma adanya mutation, adanya this random genetic drift, sudden changes in the genetic menyebabkan allele tadi berubah, the allele frekuensi berubah dekat sini. Okay, lama kelamaan this pokok tadi dia memang dia akan menjadi spesies baru sebab bila dia hidup dia akan fertile, dia akan reproduce, dan lama kelamaan 100 of years this pokok tidak boleh mate dengan this one. Dia memang tak akan berjaya. Barulah this one kita panggil spesies baru, and this what we call this pokok yang tidak boleh mate, kita panggil dia istilah adalah reproductive isolation. Okay, and this way new species may arise. Okay, you boleh baca ayat penuh kat sini. Okay. Sama juga macam di kumbang awal-awal dia orang ni dari satu koloni, tiba-tiba somehow adanya pemisahan geographically and somehow adanya mutation, there are mutation berlaku dekat this small population menyebabkan dia warna kuning. Lama dia orang ni and dia orang reproduce, dan lama kelamaan what happen is that bila kita introduce balik dalam koloni lama, dia orang tidak boleh mating. They cannot produce a viable offspring ataupun sebagainya. They are reproductively isolated. Basically they cannot interbreed. They orang cannot interbreed. Maksudnya sekarang this new species has arise. Okay, kumbang kuning ni telah menjadi new species sebab dia tidak boleh menghasilkan, tidak boleh reproduce dengan the species yang pertama. Okay, itu yang dikatakan allopatric speciation. Contohnya adalah this tupai, this Amospermophilus ni, diorang ni terpisah antara benua. Lama kelamaan diorang ni menjadi satu spesies yang barulah. This Harrisy antelope squirrel dan using white-tailed antelope squirrel. Diorang terpisah antara dua benua ni. Lama-lama awak boleh nampak diorang ni sama tetapi diorang ni berbeza. Okay, disebabkan adanya allopatric speciation. Sama juga macam pokok this burung lah. Awal-awal diorang sama disebabkan diorang kena adapt different diet. Awak boleh nampak diorang satu makan cactus, satu makan kacang. Diorang telah menjadi dua burung yang berbeza tetapi asal keturunannya mereka adalah sama. Okay. Dan key to speciation adalah diorang cannot interbreed and produce viable offspring. Itu yang dikatakan reproductive isolation. Contohnya human cannot breed with horse. Maksudnya human adalah spesies human, horse adalah spesies horse. Diorang tak boleh interbreed. So itu yang dikatakan, itulah key to speciation. Okay.